Ini adalah hasil usaha berterusan oleh semua warga sekolah dengan sokongan padu PIBG dan komuniti setempat. Tidak ketinggalan juga peranannya dimainkan oleh pihak Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan dan Pejabat Pelajaran Daerah Seremban serta Jemaah Nazir Persekutuan yang telah mengatur berbagai-bagai program untuk kecemerlangan semua murid di Negeri Sembilan amnya dan di Sekolah Kebangsaan Seliau khasnya. Terima kasih diucapkan kepada semua pihak yang telah bertungkus lumus untuk kecemerlangan ini. Dari segi dalam bidang kurikulum pula, murid-murid Sekolah Kebangsaan Seliau juga tidak ketinggalan. Kami saban tahun menghantar wakil Negeri Sembilan ke peringkat kebangsaan. Semoga kecemerlangan Sekolah Kebangsaan Seliau akan berkekalan atau akan ditingkatkan lagi, insya Allah. Sebelum berundur diri, sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama dan hadirin sekalian kerana sokongan semua dalam menjayakan program ini dan turut sudi hadir dalam majlis ini. Saya diri ucapan dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis meriah diraikan bersama. Pincang majlis tanpa madah Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama. Dengan itu, majlis dengan sukacitanya mempersilakan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan, Menteri Besar Negeri Sembilan Darul Khusus merangkap ADUN kawasan rantau untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan perasmian bangunan tambahan dan makan malam sempena Jubli Intan Sekolah Kebangsaan Seliau dengan paluan gong dan menandatangani plak perasmian. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ma'allazina taqawwallazina hum mufsidun. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam satu Malaysia. Saudara Mazlan dan Puan Zarina selaku pengajar majlis pada malam ini, Yang Berusaha Tuan Pengarah Pelajaran Negeri Sembilan Tuan Abdul Halim bin Abdul Razak, Yang Berusaha Pegawai Pendidikan Daerah Seremban Tuan Haji Musa bin Abdullah, Yang Berusaha Guru Besar Sekolah Kebangsaan Seliau Puan Hajah Hamidah binti Singah dan kepimpinannya, Pengurusi PIBG Sekolah Kebangsaan Seliau Saudara Ramdan bin Suradi dan kepimpinannya, Tuan Haji Arif, Ketua Kampung Seliau Baru, Saudara Mazlan, Ketua Kampung Seliau, Datuk-datuk, Datin-datin, Datuk-datuk Lembaga Adat, Profesor Dr. Ramli bin Isin. Ini saya punya, memang selalu suka berbual dengan beliau. Orang yang punya banyak ilmu tapi rendah diri, dan alhamdulillah dapat sama-sama dengan kita pada malam ini. Memang saya sejak sekolah dulu saya pandang ni, bila saya nak jadi profesor, tapi tak boleh jadi profesor. Bekas-bekas guru besar Sekolah Kebangsaan Seliau Tuan Haji Ismail, Tuan Haji Abdul Halim, Kak Fatimah binti Sidik. Kak Fatimah dia jadi guru besar tak? Tak pernah ya, tapi dia wawancara juga tadilah. Guru-guru, pakcik-pakcik, makcik-makcik, tuan-tuan dan puan-puan, para pelajar, tuan-tuan para hadirin yang saya hormati sekalian. Syukur kita kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini dapat kita sama-sama dalam satu suasana yang amat meriah di perkarangan Sekolah Kebangsaan Seliau malam ini, dalam satu program yang dianjurkan oleh sekolah dan juga PIBG-nya, iaitu program merasmikan bangunan tambahan serta menyambut Jubli Intan
Sekolah Kebangsaan Seliau. Walaupun dah 80 lebih tahun sekolah ini didirikan, tapi tak apalah, kita sambut Jubli Intan. Dan saya nak ambil kesempatan ini untuk mengucapkan berbanyak tahniah kepada pihak sekolah, kepada Puan Hajah Hamidah Guru Besar, Saudara Ramdan selaku pengerusi PIBG dan seluruh kepimpinan warga sekolah Kebangsaan Seliau, kerana berjaya mengadakan majlis yang saya rasakan amat permai dan amat berjaya sekali pada malam ini. Terima kasih kepada semua yang hadir, ramai yang hadir nampaknya. Jadi alhamdulillah lah, sekolah kita nampaknya sekolah baru. Saya bila balik tahun 2004 di Negeri Sembilan ni, saya tengok Negeri Sembilan ni sekolahnya semua lukuh-lukuh aja. Semua dah uzur-uzur je sekolahnya. Saya kata dengan Datuk Abdullah Tun Abdullah sekarang, saya katakan, Pak lah, saya lain-lain saya tak minta. Saya nak pastikan supaya dalam rancangan Malaysia ke-9 ini, saya nak supaya Negeri Sembilan diperuntukkan, peruntukan yang besar dari segi pendidikan. Kerana saya katakan negeri-negeri lain, sekolah-sekolah dia semua dah elok-elok. Negeri Sembilan jauh ketinggalan. Tak payahlah kita pergi jauh-jauh. Sekolah Seliau, Sekolah Sogo, Sekolah Nyatu, semua dah goput dimakan dek nanai, menunggu masa untuk tersungkur, untuk jatuh. Alhamdulillah, agaknya disebabkan oleh baik dengan beliau, Pak Lah ni orang baik, dia bagikan satu peruntukan yang saya rasakan kita tak akan dapat lagi lah untuk Negeri Sembilan, peruntukan untuk Jabatan Pelajaran. Hampir 679 juta diperuntukkan untuk Negeri Sembilan dalam rancangan Malaysia ke-9. Dan kebanyakannya adalah sama ada buat sekolah baru atau menaik taraf sekolah-sekolah yang sedia ada seperti di Seliau ini. Seliau ni bangunan yang 3 tingkat ini memakan belanja hampir 4 juta. Dan kita nampak siap dan selesa lah anak-anak kita, selesa jugalah guru-guru kita untuk mengajar dan anak-anak kita belajar. Taklah macam dulu bersempit-sempit dan juga dalam keadaan yang serba tak berapa selesa untuk belajar. Sekolah Sogo pun macam tu, sekolah lama. Lama bana sekolah Sogo tu dulu, sekarang dah siap 4 tingkat. Dan sekolah Nyatu saya minta supaya dibuat 2 blok 4 tingkat, kerana di situ pembangunan di kawasan sekitarnya membangun dengan pesat sekali, terutamanya di kawasan-kawasan taman-taman di hampir dengan Mambau. Ramai ibu bapa yang menghantar anak ke kawasan di sekolah Nyatu. Buat 2 blok 4 tingkat saya ingatkan cukup lah. Tapi rupanya masa saya pergi meresmikan sukan tahunan Sekolah Kebangsaan Nyatu tempoh hari, guru besar dia kata, iaitu Puan Fadilah binti Harun, kata dah tak cukup dah, sebab ramai sangat murid-murid yang datang, terutamanya daripada Taman Angsa Mas dan kawasan sekitar, dan mereka bersekolah di situ. Nampak gaya kita kena minta lagi satu blok, Cik Alim pengarah, minta lagi satu blok untuk sekolah Nyatu untuk keselesaan anak-anak. Tetapi tidaklah mendesak seperti mana dulu anak-anak sekolah di dalam bangunan yang serba tak cukup dan amat tidak selesa sekali. Alhamdulillah di Negeri Sembilan, sekolah-sekolah baru dibina dan digantau ni tak ada lagi lah sekolah yang rasanya perlu dinaik taraf lagi, kerana semua dah ada. Sekolah Kebangsaan Dato' Air Zaman memang dah ada dulu, Sekolah Seliau dah baru, Sekolah Kebangsaan Sogo dah baru, Sekolah Nyatu dah baru. Dan yang paling penting sekali ialah kita mau melihat supaya kita buat pembangunan fizikal, tetapi kita mesti isi dengan pengisian, supaya kita tidak mahu melihat bangunan baru-baru tetapi kecemerlangan murid-murid tidak dapat menceriakan sekolah ataupun tidak dapat menjadikan sekolah bangga kepada keputusan-keputusan mereka. Saya balik tahun 2004 dan saya rasa masa tu tidak ada satu matlamat. Saya minta maaf cakaplah kepada Jabatan Pelajaran, masa tu saya rasakan tak ada matlamat.
Jadi pada tahun 2005 saya ambil sekejap exco ataupun portfolio pelajaran. Masa tu Datuk Rais Zainuddin menjadi exco dia, saya katakan saya nak ambil sebab bagi saya kita mesti letak matlamat bila kita buat kerja. Bila kita hidup mesti ada matlamat. Dan saya telah ambil sekejap, macam-macam lah orang cerita, kata saya tamak kuasa lah macam-macam, saya tak kisahlah. Bagi saya nak perbetulkan keadaan. Kerana sebelum tu, keputusan peperiksaan umum di Negeri Sembilan, rata-rata tidak menunjukkan kecemerlangan yang boleh dibanggakan. Kita keputusan UPSR, PMR, SPM, STPM, tempat nombor 10 di peringkat kebangsaan, tangga ke-7, ke-8, ke-11, berobot-robot dengan Melaka, tak tahu tu lah apa dia robot. Saya kata, bila saya ambil portfolio pelajaran pada tahun 2005, saya nak lihat supaya keputusan peperiksaan umum UPSR, PMR, SPM, STPM mesti menduduki tangga kelompok kelima teratas peringkat kebangsaan. Ramailah yang mengeluh masa tu, Cik Alim, macam mana nak buat ini MB ni, gilo ke apa, macam-macam lah. Kedengaran lah, rasa-rasa tak puas hati. Tetapi kita bukan meletakkan matlamat tanpa buat apa-apa. Saya pernah selalu sangat saya cakap, budak-budak kita, murid-murid kita pandai-pandai, anak Negeri Sembilan pandai-pandai. Tetapi kalau tidak ada sesuatu yang mendukung dan mendorong mereka, dia umpama perahu lah, kalau tak dikayuh dia akan hanyut begitu saja. Perahu mesti dikayuh. Sekarang tak payah kayuh lah, pakai enjin, dia akan pergi ke mana kita pergi dan kemudi dengan baik. Tetapi kalau perahu tak dikayuh, tak dibuat apa-apa, ikut arus, dia akan terus mengikut gelombang dan dia akan berlabuh di mana dia suka. Jadi matlamat mesti ada. Alhamdulillah kita tengok, saya pernah pergi ada satu sekolah di daerah Jempul. Ada 8 orang murid-murid dia sekolah kebangsaan dapat 5A, 17 orang dapat 4A, yang lagi satu pelajaran sama ada D ataupun E. Mata pelajarannya bahasa Inggeris. Jadi bukan budak-budak tak pandai. Kalau dia tak pandai, dia tak boleh dapat 4A. Kalau dia tak pandai, dia tak boleh dapat 4A. Semuanya E ataupun semuanya D. Maknanya dia pandai, tetapi tidak ada sesuatu yang boleh menggalakkan ataupun mendorong mereka untuk cemerlang dalam pelajaran-pelajaran yang tertentu, terutamanya bahasa Inggeris. Jadi saya katakan kalau ini kita buat postmortem seluruh Negeri Sembilan, dan memang kita kenal pasti banyak mata pelajaran yang menurunkan kita punya prestasi, bahasa Inggeris, matematik, sains, yang mana dua-dua mata pelajaran ini diajar dalam bahasa Inggeris. Jadi apa kita buat? Kita buat postmortem. Rupanya cikgu yang mengajar bahasa Inggeris di sekolah yang 4A budak dapat P, dapat D1 ataupun E bahasa Inggeris tadi, guru yang mengajar bahasa Inggeris, bukan guru option bahasa Inggeris. Jadi macam mana budak-budak nak pandai bahasa Inggeris? Kita buatkan, kita atur semula dan kita buat pembahagian. Dan melalui Yayasan Negeri Sembilan, kita ambil satu langkah. Yayasan Negeri Sembilan sehingga sekarang telah membelanjakan hampir 4.5 juta. Kita buat sesuatu untuk kita mengajar guru-guru yang mengajar bahasa Inggeris supaya mereka boleh mengajar dengan baik. Kita buat kerjasama dengan British Council dan juga syarikat yang telah ternyata terbukti mereka telah berjaya di Brunei dan juga di negara-negara lain. Kita ajar guru-guru, dan kawasan Gantau adalah merupakan kawasan yang pertama sekali dibuat percubaan itu. Guru-guru dilatih dan diajar selama 1 tahun. Alhamdulillah, kita dapat lonjakan. Kita dapat lihat bahawa lonjakan prestasi murid-murid, terutamanya di Gantau, lepas tu di kawasan Kuala Pilah dan mana-mana. Dan akhirnya, kita punya matlamat nak duduk tempat kelompok kelima tak atas dalam masa 3 tahun, tak payah tunggu 3 tahun, 2 tahun. 2 tahun kita dah dapat masuk kelompok kelima teratas. Dan mulai daripada tahun 2007 tersebut, apa yang saya sebutkan tadi dah jadi sejarah. Hari ini sekolah-sekolah di seluruh Negeri Sembilan berlumba-lumba untuk cemerlang. Keputusan peperiksaan umum Negeri Sembilan amat cemerlang sekali. Bahkan saya amat banggalah, walaupun negeri kita kocik je dibandingkan negeri lain, dan kebanyakan
majoriti daripada sekolah kita ini adalah bertaraf luar bandar, tetapi kita dapat mengatasi negeri-negeri yang negeri maju pun dah kita atasi, dan Negeri Sembilan mencapai keputusan yang baik. Tahun 2009 keputusan amat baik. Keputusan UPSR bagi tahun 2009 merupakan keputusan yang terbaik. Kita Negeri Sembilan menduduki tempat kedua di peringkat kebangsaan. Alhamdulillah. PMR tempat ketiga, SPM tempat ketiga, STPM tempat keempat. Dan keputusan UPSR tahun ini dia belum buat kedudukan lagi sebab dia susah hati. Ramai orang susah hati kat Kelumpur tu sebab Negeri Sembilan ni apa rahsia dia ni, kata. Apa rahsia kita pakai? Sebab kalau nak kita bandingkan keputusan 2009 dan 2010, keputusan 2010 lebih baik daripada keputusan 2009. Alhamdulillah. Dan apa yang saya risau dulu, apa yang saya nak berikan penekanan dulu, ternyata meleset. Saya takut dulu kalau saya berikan penekanan sekolah di bandar saja yang cemerlang, sekolah luar bandar, sekolah di Felda tidak boleh bersama-sama. Tapi alhamdulillah, ternyata pada keputusan 2009 dan terutamanya keputusan 2010 ini, sekolah-sekolah luar bandar dan sekolah-sekolah kawasan Felda telah pun melonjak prestasi lebih daripada 20%. Itu sebabnya keputusan pada tahun 2010 ini amat baik sekali. Dan kalau dikeluarkan keputusan sekolah-sekolah jenis kebangsaan Tamil dan sekolah-sekolah jenis kebangsaan Cina, keputusan sekolah-sekolah kebangsaan, keputusan UPSR di Negeri Sembilan, kita menduduki tempat pertama dalam negara. Ha, hebat. Ini termasuklah sekolah Seliau, sekolah kita. Sekolah Seliau, jangan pandang kecil anda. Jangan ingat kita sekolah kampung, tak anda. Sekolah Seliau nombor 2 dalam daerah Seremban. Dengan grade purata 1.4. Kalah sikit dengan sekolah yang duduk tempat pertama, iaitu Sekolah Kebangsaan Puteri. Sekolah Kebangsaan Puteri itu sekolah pokan, sekolah anak orang-orang yang cerdik-cerdik, tapi nyorih-nyorih kita tak bantai dia. Jadi apa risau? Selalu saya cakap, selalu saya pesan, saya nak lihat supaya anak-anak kampung, anak-anak luar bandar jangan ada perasaan rendah diri. Kita jangan ada rasa kita rendah diri. Kita boleh buat, kita boleh cemerlang. Sebab kecemerlangan dan kejayaan bukan milik sesiapa. Tak ada tercatat di mana-mana, di Dewan Sekolah ke, di Balai Raya ke, ataupun dalam Gazet Kerajaan yang mengatakan bahawa kejayaan milik anak-anak orang pokan, yang mengatakan kejayaan milik anak-anak yang bersekolah di Ampang ataupun di Damansara Heights ataupun di Bangsa ataupun di Shah Alam sahaja. Kejayaan adalah milik semua, dengan syarat kita mahu berjaya, dengan syarat kita berusaha bersungguh-sungguh untuk cemerlang. Berjayalah kita. Jadi alhamdulillah, dan saya amat sukacita. Harapan saya nak melihat supaya keputusan peperiksaan dan prestasi pelajaran di Negeri Sembilan ini cemerlang, kita dah dapat. Kita dah dapat dengan baik sekali. Dan apa yang patut kita buat sekarang ialah kita mengurus kejayaan. Kita dah berjaya, dan uruslah kejayaan. Kadang-kadang mengurus kejayaan ini susah kerana kita mesti mempunyai prestasi yang sentiasa stable, dan kalau boleh kita buat re-engineering proses supaya lonjakan baru boleh melonjakkan lagi prestasi kita ke taraf yang lebih tinggi lagi. Sebab ini hukum gravity. Kalau dah lonjak-lonjak macam tu, kalau tidak ada lonjakan baru, dia akan turun. Dia graf tak boleh terus, dia akan turun. Itu sebabnya roket, kalau kita tengok, pergi naik ke bulan, dia dah keluar daripada kita punya solar system, dia akan ada satu letupan lonjakan baru. Pum, dia meletup. Untuk dia melonjak. Itu re-engineering proses ataupun lonjakan baru. Jadi, pengarah pelajaran yang baru, saya, I'm expecting a new paradigm shift in Jabatan Pelajaran Negeri Sembilan. Okay?
Saya hidup ni selalu saya lontarkan cabaran because saya suka melontarkan cabaran dan saya suka untuk kita mengejar cabaran. Kalau hidup dah tak ada cabaran, kalau hidup dah tak ada matlamat, bangun pagi tak tahu nak buat apa, tak boleh. Orang petani pun kalau bangun pagi, alung lajih bangun pagi dulu dia pergi tengok lukah. Kan? Ada matlamat dia. Tengok lukah. Lukah mana, lubuk mana? Lubuk batu ke? Lubuk tudain ke? Yang ikan banyak? Dia tengok lukah. Jangan kita hidup tak ada matlamat. Bila kita hidup tak ada matlamat, kita tidak akan mempunyai apa-apa di masa depan kita. Dan kita akan meraba-raba. Hanyut balik jadi perahu. Jadi urus kejayaan. Dan saya amat rasa suka cita. Dan saya akan terus tolong dan sokong. Kerana bagi saya senang dalam hidup ni. Tuan-tuan kalau tengok dasar yang saya buat di Negeri Sembilan ni senang tuan-tuan. Nombor satu dalam hidup ni pun juga dalam Islam lah. Kita jangan biar perut rakyat kita kosong. Jangan ada orang mati kebuluran. Jangan ada orang yang kelaparan. Alhamdulillah kita buat dasar jaringan keselamatan sosial. 2004 saya balik, saya tengok daripada ICU punya perangkaan, dia kata ada 1,200 lebih orang ni orang fakir miskin di Negeri Sembilan. Saya kata saya tak percaya. Mana boleh 1,200 lebih orang yang miskin di Negeri Sembilan? Lebih saya kata, okay, kayak gantau ya, kayak 7,800 orang. Kita rombak balik. Kita tak pakai sistem ICU, apa yang dipanggilkan sistem e-kasih. Kita buat sendiri. Saya buat satu dasar, iaitu dipanggil dasar jaringan keselamatan sosial, the social safety net. Kita tangguh, kita buat jaring bosa-bosa, kita nak jaring semua orang dalam Negeri Sembilan. Kita nak pilih mana entah, mana dodak, mana apa, macam-macam lah. Kita letakkan mana orang yang betul-betul miskin, mana orang yang betul-betul perlu dapat bantuan. Oleh sebab itu, tuan-tuan puan sekalian, kita punya dasar jaringan keselamatan sosial amat berjaya. Kalau dibandingkan perangkaan bulan 12 2004, kita cuma berjaya melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kita cuma memberikan bantuan bulanan kepada 4,000 lebih orang. Tetapi dengan dasar jaringan keselamatan sosial yang kita buat, kita cari orang, kita buat sistem mencari. Kita tak tunggu orang miskin pergi ke jabatan. Kita buatkan pegawai pergi ke kampung, gunakan wanita UMNO, gunakan kemas, gunakan jasa, gunakan masjid, gunakan kerja KKK, macam-macam, supaya kita mendapat maklumat orang ramai. Dan alhamdulillah, setakat 31 Oktober tempoh hari, Negeri Sembilan telah berjaya memberikan bantuan bulanan melalui JKM saja, iaitu Jabatan Kebajikan Masyarakat, kepada 20,000 orang 870 ramainya, yang menelan belanja satu bulan 4.9 juta. Hampir 5 juta satu bulan. Satu tahun 60 juta. Negeri kocik macam kita, tetapi kita mampu. Walaupun kita tak naikkan cukai tanah, kita tak naik apa, tapi kita boleh dan kita mampu. Disebabkan oleh kejayaan sistem kita lah, dasar yang dipanggil sebagai dasar jaringan keselamatan sosial, yang mana kita jaring semua orang, bukan saja bagi bantuan, tapi repair atap, buat rumah PPRT. Kek Seliau ni tak berapa banyak dah saya bagi. Kek Sogo pun berapa banyak. Di Dun Gantau ni berjuta. Dia telah pun dikenal oleh Kerajaan Persekutuan, dan Kerajaan Persekutuan telah pun meminjam dan meniru kita punya dasar untuk dibuat di peringkat kebangsaan. Saya cakap dengan Datuk Najib, kita buat jalan 20 juta belum tentu orang peluk kita. Tapi kita repair rumah orang tua, repair dapur dia, ganti atap dia, saya selalu dipeluk dengan tua. Orang tua lah. Terima kasih lah tu. Terima kasih. Apa benda ya makcik? Apa benda Wan? Dah repair dah rumah makcik dah. Yalah, alhamdulillah lah. Tak banyak, RM5,000. Tapi kalau belanja 20 juta, belum tentu orang peluk kita. Tak disumpah atau apa. Lori keluar masuk dengan habuk, dengan apa. Macam-macam. Ha, ini dia. Kita kalau buat sesuatu impact analysis, mesti kita buat. Sistem kajian impact mesti ada. Jangan buat melepaskan batuk di tangga. Kepada pegawai kerajaan, kepada semua, buat, kita mesti kaji kajian impact. Kerana kalau itu kita buat, itu sebabnya selalu saya cakap, kalau buat dasar, kita selalu buat dasar sebelum kita putuskan, kita letakkan diri kita di tempat orang yang menerima. Kalau kita
okey, tak marah, maknanya dasar kita okeylah. Tapi kalau sendiri kita rasa, eh tak elok, maknanya dasar tu tak elok. Itu sebabnya jalan Kuala Pilah sekarang saya rombak balik. Dah buat jalan Bukit Putih, alhamdulillah. Dah diluluskan daripada Ulu Bondo sampai Kuala Pilah. Tapi engineer-engineer belajar ke Amerika, belajar ke England, dia duduk dalam bilik berhawa dingin. Dia buat jalan, jajaran baru tu. Ni jalan baru cantik. Sila saya pergi tengok, 40 buah rumah nak kena gobohkan. Saya katakan, kau gila. Eh, kita bayar dia. Bayar RM40,000, RM50,000. Betul, apa ada RM40,000, RM50,000 kalau nak dibandingkan dengan rumah. Rumah tempat orang lahir, tempat dia dibesarkan. Saya kata tak? Saya tak perlu kau punya drawing. Saya katakan, ikut JKR 9, ikut drawing yang ada. Jalan yang ada, besarkan kiri kanannya. Kita bukan nak buat highway empat lorong dekat Kuala Pilah. Sekali-sekali je, bila gaya je. Hari-hari biasa pun bukan banyak sangat kereta. Jadi tu sebabnya sekarang ni terdapat lambat sikit lah. Walaupun duit telah diluluskan 60 lebih juta untuk kita menaik taraf daripada Ulu Bondo ke Kuala Pilah. Itu saya katakan kerja mesti ada matlamat. Alhamdulillah, porut rumah, lepas kita jaga porut orang, tak ada yang lapar di Malaysia ni, di Negeri Sembilan. Tak ada yang mati kelaparan. Walaupun ada setengah pihak kata negara ni tak elok, pergi memburuk-murukkan negara kita di luar negara, menyumpah-nyumpah. Tapi berapa ramai orang Seliau pergi kerja dekat Indonesia? Berapa ramai orang Seliau pergi nyangku otah, motong otah ke Sumatera? Ataupun pergi nyangku dekat Pulau Jawa? Dia orang berjuta datang sini. Yang didaftarkan saja pendatang ataupun orang asing bekerja di negara kita 3.2 juta. Yang tak berdaftar lagi ramai. Dokek yang duduk dokek lubuk batu, yang duduk dokek istit-istit saga, yang duduk dokek felda berjuta. Macam mana pula kita nak katakan negara kita ni tak adil ataupun tak elok? Orang sanun datang sini cari makan, meninggalkan keluarga, meninggalkan anak isteri, meninggalkan suami, ibu bapa untuk mencari sesuap nasi. Dan mereka suka negara ni. Bukannya susah nak cari duit, senang je dengan cari duit dan lebih kaya. Saya tak pernah dengar lah orang di sini, di negara kita mati kelaparan. Mati lebih makan ada. Apo kono itu entahlah, dari bantai lomang sebatang tadi dah sosak pula napeh tadi. Sebatang di lentak memanglah sosak napeh. Jantung, makan dan lain-lain. Jaga kesihatan. Jadi tak ada. Jadi bila dah kita konyang perut, kita buat tempat toduh dia. Rumah okey. Saya buatkan rumah 550 biji di Parui dan 450 biji di Taman Yasmin Senawang. Guna untuk bagi kepada ibu tunggal dan juga orang susah di kawasan Seremban. Rumah 3 bilik, 2 bilik air. Selesa. Ibu tunggal, tuan-tuan puan sekalian, gaji 850 ataupun 900. Nak bayar sewa rumah 250 ataupun 300. RM600 anak 3 orang, 4 orang nak membesarkan anak 4 orang bukan senang. RM600 nak makan apa? Saya tak ada kuasa nak suruh kilang ibu-ibu tunggal ni kerja di kilang untuk naikkan gaji dia. Saya tidak ada kuasa nak menyuruh supaya gaji mereka dinaikkan oleh syarikat-syarikat. Tetapi apa yang saya boleh buat ialah mengurangkan kos sara hidup dia. Kalau dulu dia menyewa, terpaksa bayar RM300, gaji lagi tinggal RM600, nak membesarkan anak, itulah apa semua. Kita buat rumah, kita masukkan dia semua. Bayar RM100. Jadi, dari segi net income ataupun pendapatan bersih, kalau dulu terpaksa keluar RM300, sekarang cuma bayar RM100, RM200 lebihan income dia. Jadi kalau dulu balance duit dia baki ni 600, sekarang dah jadi 800. Itu pula kadang-kadang ialah orang ni kadang bila dah dengar rumah tu kerajaan, satu sen pun tak nak bayar pula dah. Pun letih dia buat. Dulu boleh bayar 300, tapi bila kerajaan ni rumah 100 pun tak nak bayar. Saya kata dengan Datuk Halim yang dipertua Majlis Perbandaran, saya kata tak apalah Datuk. Kita buat satu kunci kira-kira, hujung tahun besok kita hapus kira ajalah. Kita bukan nak ambil untung dengan ibu tunggal ni, saya katakan. Asalkan dia ada tompek todo. Asalkan dia boleh berumah. Asalkan dia boleh membesarkan anak-anak dia dalam keadaan yang selesa. Itu tujuan kita.
buat di zaman Yasmin juga 450 unit macam tu juga. Dan dalam rancangan Malaysia ke-10 ni, saya akan buat lagi 2,000 untuk di kawasan pinggir-pinggir bandar, di mana saya akan bagi kepada orang-orang yang memerlukan, yang bekerja tetapi tak mampu, tak ada lebihan untuk membayar sewa rumah dan lain-lain. InsyaAllah, kalau kita jaga perut dia jangan lapar, kita jaga dia jangan dia duduk tak berumah. Di Malaysia ni belum ada lah orang yang duduk bawah jematan lagi rasanya. Belum ada orang duduk dalam rumah kotak ataupun dalam plastik. Tapi nori-nori lain yang terkenal dengan demokrasi dia, tapi orang dia duduk dalam rumah kotak. Saya ikut Datuk Najib pergi ke sektor India. Tuan-tuan pergilah. Saya duduk Taj Hotel sebelah tu. Dia dindingnya macam dinding pudu jil. Saya ingat apa pasal hotel ni. Hotel 6 bintang. Keluar saja kat situ tengok orang duduk rumah kotak. Keluar dia. Situlah toilet dia, situlah apa dia. Tak ada negara kita, mana ada kita duduk rumah kotak. Mana ada orang duduk bawah jematan? Tak ada. Kalau ada pun kita bagi rumah PPRT. Kita masukkan dia. Jadi negara ni negara yang baik. Alhamdulillah, bersyukur kita kerana kita lahir dalam negara yang aman dan damai. Yang ketiga, selepas diisi perut, atap beratap kita tidur, pelajaran. Itu yang saya buat pelajaran. Buat. Saya balik 2004, saya tengokkan mengajar agama kelas kafar. Menyarap budak-budak. Ada kawasan yang dalam store, doket rumah, doket surau, mengajar untuk mentarbiahkan anak-anak kita agama Islam masih lagi dalam cara informal, secara tidak formal. Masih lagi kita ingat kita ni di bawah penjajah British. Sama apa yang buat dulu sampai sekarang. Saya kata mana boleh. Kita agama Islam, agama resmi kita. Kita dah merdeka 50 lebih tahun dah. Apakah kita masih mahu melihat supaya mengajar anak-anak kita agama Islam masih lagi secara tidak formal? Itu sebabnya saya katakan wa ima terpaksa tobang segala balak dalam Negeri Sembilan pun saya akan ubah. Alhamdulillah masa itu Datuk Rohani Sharif, pengarah Jabatan Pelajaran, bersama-sama. Masa nak buat macam-macam tuduhan lah. Kata saya nak tutup sekolah agama rakyat lah. Saya nak compete dengan sekolah agama rakyat. Bukan. Bukan tujuan saya nak menutup sekolah agama rakyat. Bukan saja nak bersaing. Saya nak buat apa bersaing? Saya nak melihat supaya yang tercicir ini kita pungut. Kita kutip yang tercicir. Sekolah agama rakyat berapa banyak di Negeri Sembilan? Tak banyak. Di pokan-pokan tak ada sekolah agama rakyat. Di kampung ada. Jadi sekolah-sekolah kafar diajar oleh guru-guru yang tak terlatih. Saya minta maaflah kalau ada guru kafar di sini. Tetapi kita perlu menanam semangat dan mendidik anak kita dalam keadaan yang terbaik mungkin. Kita menuding sekarang masalah beliau, beliau bermasalah, beliau mat rimpit, beliau itu. Tapi kita buat apa? Kita tak buat apa pun dulu. Kita biarkan je anak-anak kita. Sekarang ni zaman moden. Kalau zaman saya sekolah dulu, arwah abah saya pergi kerja, mak saya duduk rumah. Dia jaga kita. Pukul 6-nya pergi mengaji. Saya ngaji kat surau tu kat Tanjung. Saya tukang ambil air 48 beldi. Saya ingat lagi 48 beldi nak isi kolam. Jangan kita ingat kita daripada Seliau kita tak boleh berjaya. Jangan ingat kita daripada Sogo, daripada Bongek, daripada Tengkek kita tak boleh berjaya. Kita boleh berjaya asalkan kita mahu dan kita bekerja kuat untuk mencapai kejayaan. Begitu juga yang lain-lain bidang. Bola sepak misalnya. Marin tu berobot-robot tempat corot. Negeri Sembilan, pergi tengok apa malih. Kono 7-8 kono. Tapi saya katakan main betul-betul. Jangan takut. Jangan ada rasa rendah diri. Jangan tengok tim lawan tim Selangor dah ngigi-ngigi kono domam soju. Mengigi-ngigi masuk padang lawan Selangor. Kau anggap Selangor tu macam tim beradu listrik. Saya kata okeylah, tak ada masalah. Apa nak risau? Tengok dia macam tim beradu listrik kau, tim Seliau kau. Boleh makan punya lah. Baru semangat. Baru tak ngigi-ngigi masuk padang. Boleh menang. Kita Johan Liga dulu. Tahun lepas Johan Piala Malaysia. Tahun ni kita bagi pinjam sekejap kat Kelantan. Tahun depan kita ambil balik. Okay? Tak ada masalah.
Johan Piala FA. Siapa sangka Negeri Sembilan boleh berjaya dalam masa 4 tahun kebelakangan ini? Tak ada magic, tak ada pun daripada England mana, tak ada. Budak-budak lui, budak daripada Palung. Tu ya budak kan, tak ada benda. Tapi boleh menang Piala Liga Champion, Piala Malaysia Champion. Tahun ini naib Johan Piala Malaysia, Johan Piala FA. Itu jelas menunjukkan apa yang saya katakan, kita boleh buat. Dan kita mesti tanam semangat ini supaya anak-anak kita, cucu-cucu kita, dia boleh buat. Jangan kita sekat kemahuan dia. Bagi. Bagi, boleh. Tunjukkan dia sebagai idola siapa. Di Selau ni siapa idola dia? Profesor idola kita. Okey. Profesor, tapi profesor selalu balik Selau. Bagi tahu budak-budak yang dah berjaya-jaya di Selau ni. Jangan dah berjaya, dah jadi lawyer, dah jadi peguam, dah jadi jurutera, dah jadi accountant, dah lupa Simpang Selau. Tubuhkanlah persatuan murid-murid tua sekolah kebangsaan Selau ni. Banner balik sekolah. Banner semangat, bukan banner sekolah, banner fizikal ni kerajaan dia kerja. Banner semangat anak kampung tu. Supaya dia melihat kita sebagai idola dia. Tengok ucu kau tu dah berjaya. Tengok abangah kau tu berjaya. Boleh poi. Sekarang ni peluang dibuka oleh kerajaan, tak macam dulu. Dulu zaman-zaman arwah abah saya dulu, arwah poncu saya dulu, macam mana pandai pun habis banyak pergi itulah dia, Sultan Idris Training College. Bukan tak pandai, pandai. Zaman Cikgu Mai, pandai-pandai semua. Zaman arwah Cikgu Takiman, arwah poncu saya Jelati, pandai-pandai tu. Kalau dihidup zaman sekarang, profesor semua tu. Tapi tak ada peluang. Zaman Cikgu Abbas, mana ada peluang? Malah macam pandai-pandai pun masuklah maktab. Balik ngajar kat kampung. Itu sebabnya kepimpinan kampung kuek dulu. Sebab bijak pandai balik ke kampung. Hari ini bijak pandai tak nak balik kampung lagi. Puih nak cari kutu kampung. Tak ada. Dapatlah yang sengit-sengit-sengit lah, tak kisah. Nak buat macam mana? Arif minta maaf lah dia. Saya bukan kata you pula, you sengit kan? Generalize dia secara umumnya. Ya itu yang ada, ya, ambil lah tu, itulah sengit-sengit lah pula. Jadi kan tak ada lagi kepimpinan di peringkat kampung. Apa dah jadi? Malu ke mengaku kita dah berjaya ni orang kampung? Kita malu ke? Malu ke mengaku kita anak Selau? Tidak, sepatutnya patut bangga bahawa anak yang serba kekurangan pada satu ketika dulu dah berjaya. Anak yang begitu serba susah dulu, dalam kesusahan boleh membina kejayaan. Itu patut kita tunjukkan bahawa kita dah berjaya. Bukannya malu nak menyuruhkan kita punya latar belakang, nak menyuruhkan kita punya riwayat hidup. Tonjolkan supaya anak-anak, peringkat anak-anak buah kita ini boleh mengikut jejak langkah kita. Kalau ini dapat dibuat, saya tak payah cakap selalulah, kampung-kampung akan ceria balik. Saya tak payahlah kuhulu kehilir, akan majulah seluruh kampung di Negeri Sembilan ini. Kalau tiap-tiap anak-anak Negeri Sembilan yang dah berjaya, saya buat macam-macam sekolahnya apa semua. Saya bagikan insentif. Saya bagi di Negeri Sembilan, siapa yang masuk universiti buat ijazah, saya bagi 1,000. Buat diploma 500 ataupun 750. Carilah nori mana ada. Ada nori yang janji main tu, sekarang sampai sekarang tak ada. Kita buat diam-diam. Siapa masuk universiti ya, dapat buat ijazah 1,000 saya kasi. Dan saya rayau seluruh universiti. Siapa anak-anak Negeri Sembilan yang masuk universiti dapat kelas pertama, darjah kelas pertama, saya bagi 25,000. Ini tahun 2005. Dapatlah masa tahun 2005 hujung tahun tu dapat 4 orang. Seramai-ramai anak Negeri Sembilan dalam universiti, 4 orang dapat first class. Profesor, saya katakan apa dia buat anak Negeri Sembilan? Saya rayau seluruh universiti. Saya kata belajar. Jangan buang-buang masa, jangan tersasar. Kita datang sini nak belajar. Mak ayah kita tinggi harapan dia, orang kampung tinggi harapan, saudara mara mengharapkan kita berjaya. Alhamdulillah. Tahun 2006 dapat 24 orang. 2007 58 orang. 2008 60 lebih orang. 2009 itu 89 orang. Tahun ini tuan-tuan, itu hari saya bagi 10 orang dulu. 134 orang anak Negeri Sembilan dapat kelas pertama, darjah kelas pertama. Bagus, alhamdulillah. Hari ni, malam ni, budak yang dapat kelas pertama yang saya bagi tu anak buah dan isteri saya. Dia tu, dia dapat kelas pertama 4 flat undang-undang daripada UIA. Dia ni, dia kenduri kahwin malam ni.
Saya tak tahu macam mana jadual saya boleh beli selagu, tapi dia datang ngajak ke rumah. Dia ni pangkat oma ayah ni pangkat anak buah dari orang rumah saya. Pangkat cuculah kahwin ni. Dia jangan beri bonus. Tok datang ya tok, datang insya-Allah. Tapi tengok-tengok 2 hari lepas tengok macam manalah konopi seliau pula ni. Jadi berpecahlah, kata orang rumah kau pergilah. Dan balik kampung dan lah kat gantau. Kalau saya tak ada di Selawa, dia katakan cacat majlis. Tak ada si tukang yang tuan bawa ada, tak cacat dah. Kau pergilah. Saya datang ke Selawa. Biarlah saya sama-sama dengan kampung saya. Kerana dah clash timetable tak tahu macam mana. Sosak napeh kengerang tuan-tuan. Banyak mana air pagi. Hari ni saya pergi seboleh kundi kahwin. Tu tuan-tuan kadang-kadang jangan suruh saya makan banyak-banyak. Saya akan sikit-sikit dia. Kalau bayanglah seboleh rumah kelas kotu, kondang seboleh kotu. Dah tak sampai dari sekilo maksudnya. Hampir sekilo. Jadi tuan-tuan faham-faham. Saya bukan tak sudi makan. Saya kena bajetkan sikit-sikit. Kena pergi. InsyaAllah lah. Jadi tahniahlah pada sekolah Seliau. Saya pasti sekolah ini mempunyai sejarah yang baik. Begitu juga sekolah-sekolah di kawasan sekitar Gantau. Saya nak lihat tiap-tiap tahun anak-anak Gantau. Bila saya cakap anak-anak Gantau tu, sekolah-sekolah kawasan Gantau diwakilkan di sekolah-sekolah SBP. Itu hari saya ambil semua nama. Ini kepada gubosa-gubosa saya nak nasihatkan. Jangan underestimate kita punya kekuatan. Masukkan borang anak-anak yang ada can nak masuk 5A tu, masukkan copek. Itu hari saya tengok ramai anak negeri 9 yang tak isi borang. Sampai pengarah bahagian sekolah berasma penuh, dia kata tu dah 2 tahun dah kita cakap. Ha, ini dongar ya. Puan Hamidah, Halim, dongar tu. Isi, isi supaya dapat dimasukkan cepat. Senang, saya tu hari saya ambil semua yang dapat 5A sekolah di Dun Gantau, saya sign, saya bagi ke kepada puan apa pengarah berasma penuh. InsyaAllah lah. Dapat-dapat lah, separuh dapat pergi sekolah Tunku Syah, separuh Sedar, separuh MCKK, separuh Tun Fatimah. Mana yang boleh lah, lepas tu besok, second round besok dengan sekolah sains dia, lepas tu MRSM. InsyaAllah takkan ada yang tercicir. Tapi jangan risau benar pula. Kepada ibu bapa dan kepada pelajar yang tak dapat masuk SBP ni, tu bukannya pengakhiran hidup. Pokoknya kita, seperti yang saya katakan tadi, kalau kita mau berusaha, kalau kita nak belajar, kalau kita nak berjaya, belajar kat Seliau kita berjaya. Saya dulu pun ditawar masuk sekolah sama penuh, tapi arwah abah saya meninggal. Duduk di Gantau. Belajar sampai tua kat Gantau. Masuk tingkatan 6. Masa tu pergi kerja temporary. Menunggukan result. Bekerja di Lurah Bilut, di Bentong. Kerja di Kilang Gotah, Lurah Bilut. Keluar result, berjaya. Tak boleh berhenti tu, bagi notis 2 minggu, tengah bulan, balik menumpang lori Lamseng, lori Kota Boku. Nah, ni cerita banyak. Balik naik bas pergi ke Bah Ganasan, pergi dekat bas stand, semua orang tutup hidung. Saya ingat tu apa pasal ke? Rupanya badan baru tak buku. Baik ke Gantau, ambil saya punya result. Pergi ke jabatan, patut masuk form 6 CKJB, tapi KJB dah lambat, dah tutup, dia dah penuh. Pergi ke Tuku Lurah, ok, pergilah. Dan hampir-hampir nak berhenti, tapi disebabkan oleh dasarkan daripada arwah mak saya, belajar. Kau tak belajar besok, kau tak boleh jadi orang. Belajar, belajar, belajarlah. Alhamdulillah boleh jadi. Tak bermakna tak masuk sekolah asrama penuh kita tak boleh berjaya. Yang penting ialah kita, yang penting diri kita. Belajar masuk sekolah asrama penuh pun, tapi kadang-kadang tak bekerja kuat pun tak guna juga. Jadi jangan jadikan alasan tak masuk sama penuh, tak nak belajar. Jangan macam tu. Cari ilmu mana-mana ada. Jadi itu sajalah saya nak ucapkan kepada semua. Ramai anak-anak daripada kampung Seliau yang balik, yang dah lama tak balik, yang dah lama tak nampak lagi kampung lampu Seliau. Saya dah lampukan dah jalan Seliau ni, jangan takut. Dah terang dah. Dah terang dah. Tak camarin lagi dah. Dah terang, insyaAllah baliklah. Anak-anak kita tak takut lagi dah. Apa-apa kurang sok bagi tahu. Sikit-sikit pun kita buat. Jematan gantung pun dah nak buat dah. Kalau nak pilih Zoom besok senang lah, akan dibuat. Jadi bagi balik kepada sekolah. Saya kepada sekolah Tunggul Lurah, walaupun saya 2 tahun, tapi saya bagi balik. Saya selalu ke sana. Saya bagi kursus motivasi kepada pelajar-pelajar tingkatan 6. Saya tolong.
dan seluruh Negeri Sembilan. Saya tolong, PIBG saya tolong. Di Gantau ni memang orang kampung Kubah berjauh lah. Apa minta aja dapat. Kan? Jadi yang penting ialah kita buat kerja kepada pengetua dan kepada guru besar, jalankan tugas dengan baik. Masyarakat mempunyai harapan yang tinggi kepada kita. Institusi sekolah ini penting. Sebab institusi sekolah ini tapak semayan. Sekolah rendah lagi penting tapak semayan. Inilah dia boneh-boneh yang ditaburkan ni. Besok nak pergi ke tempat untuk ditanam. Kalau di tapak semayan ini kita biarkan rumput, kita tak pedulikan, air tak cukup, baju tak ada, kita jangan harap pokok yang kita semai ini besok akan menjadi atau akan berbuah ataupun menjadi pohon yang gendang. Di tapak semayan inilah yang paling awal ni kita mesti jaga. Jaga air dia, jaga baju dia, jangan rumput banyak gumpai tumbuh. Besok dah bosar, alihkan ke sawah. Besok dia berbuah padi, bolehlah kita makan. Kalau kita tak jaga, pokok yang boneh yang kuih-kuih nak kita tanam dekat sawah, dia berbuah, tapi berbuah ala kadar lah. Dia tak akan dapat berbuah seperti mana yang kita nak. Jadi kalau nak pokok tu berbuah elok, jagalah di tempat semayan ni. Itu ya. Sepe dia tak panjang mana tu, pendek sepe. Jaga tempat semayan elok-elok. Jaga ilmu dia. Dan yang penting ialah pandai pun berjelo-jelo, ijazah berkoping-koping, tapi bak kata orang tua-tua, kalau nak cari tompek mandi, pertama tolok kedua pandai. Nak cari pemimpin yang baik, pertama elok, kedua pandai. Dia tak kata pandai dulu dah, dia kata elok dulu. Apa sebab dia kata elok? Bijaksana, elok, agama dia baik, budi bahasa dia baik, hormat ke orang, baru pandai. Dia tak berapa pandai dulu tu. Itu sebab kadang sim banyak orang pandai sekarang, berjelo-jelo pandai, tapi negara nak dilelong eh. Pandai bukan tak pandai, negara pun nak dilelong eh, agama pun nak dilelong eh, bangsa pun nak dijual nak dilelong eh. Apa manusia macam tu? Adakah manusia yang macam ni kita nak jadi anak-anak kita? Tak, jawabnya tidak. Jawabnya kita mesti mendidik anak kita secara seimbang. Ilmu betul, tapi isilah dia dengan pengisian jiwa yang berisi, supaya dia tak kosong jiwa dia. Pandai je tapi menipu, apa guna? Pandai je tapi tak amanah, apa guna? Pandai je tapi berjanji tak pernah tunaikan janji. Lama duduk dalam kerajaan, bukan tak lama, 16 tahun jadi timbalan Perdana Menteri, tapi apa buat? Tak ada buat apa pun. Sekarang logah-logoh apa benda eh? Marin pun tak buat. Saya tahulah apa cakap ni. Jangan lelong bangsa, jangan lelong agama. Walau macam mana pun orang kata bertungkat dagu kita, bangsa tetap kita pertahankan. Bertungkat dagu menongkah langit, kita mesti pertahankan negara kita. Jangan letakkan kita punya personal interest ataupun agenda peribadi mengatasi segala-galanya. Tak elok. Kita berkorban tak apa, korbanlah. Kita mesti buat. Kita buat basmi kemiskinan. Ini ada kata Nongori Serambi Mokah, tapi 50 lebih peratus penduduknya miskin. Islam benci kepada kemiskinan. Islam, kalau kita tengok Quran, Ustaz Bahar tak tahulah setuju saya, berapa banyak ayat dia yang menyentuh pasal miskin. Pasal miskin. Islam tak mahu orang umat dia miskin. Itu sebabnya dalam kita punya rukun ada zakat, supaya orang Islam boleh bayar zakat, bukan terima zakat. Bayar zakat supaya ekonomi kita kuat. 50% miskin. Saya selalu pergi, kalau baik pilihan raya kecil, miskin semua, daif sangat, saya kesian tengok. Tapi kata Serambi Mokah, kan kita membela orang miskin ni seperti yang kita buat dasar jaringan keselamatan sosial ni, anak yatim ni, sebagai tanggungjawab, bukannya sebagai kebajikan. Dah buat tu baru jadi kebajikan, kan? Selalu saya petik ayat lazim yang kita selalu baca, ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Tahukah kamu apakah ciri-ciri orang yang memalingkan mukanya daripada ajaran Allah? Orang-orang yang tak peduli anak yatim, orang yang tak peduli orang miskin. Fazalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu 'ala ta'amil miskin. Dua ayat senang. Orang yang tak peduli anak yatim, orang yang tak membela orang miskin, itulah ciri-ciri orang yang memalingkan mukanya
ke jalan Allah Ta'ala. Lepas itu jangan pula kita riak. Kalau riak kita, disambung ayat tu lagi, orang-orang yang bersolat tapi masih lagi dilanati Allah Ta'ala ialah orang yang riak. Allazinahum yuru'un, riak. Yuru'un tu riak lah, ustaz kan? Alas? Boleh kan? Tak ada benda. Apa susah? Jadi pemimpin, tunaikan janji. Jangan berjanji-janji. Janji boleh senang tapi buat. Jangan janji. Janji dulu, itu buat ini, buat ini pun buat. Tapi tak boleh tunai janji, apa guna? Berdosa tuan-tuan. Berdosa. Ya ayyuhallazina amanu afu bil uqud. Dia kata, ustaz kan? Ya ayyuhallazina amanu afu bil uqud. Wahai orang-orang yang beriman, tunaikan janji-janji kamu. Uqud tu akad. Jangan berjanji kalau tak boleh buat. Buat kerja. Jadi senang ya dalam hidup ni. Prinsipal hidup ni senang. Jaga elok-elok. Jadi itu sajalah Puan Hamidah. Hajah Hamidah ni satu kelas dengan saya. Form 6 dulu. Untuk pengetahuan tuan-tuan lah. Dia daripada Gombau, daripada Bongek. Bongek kan? Ha? Oh combong, tak aku Bongek pula dah. Baru cakap tadi, apa nak malu dengan aku? Bongek, yolah aku kan. Ha? Oh combong. Ah combong-combong lah Midah. Dah tak aku pula dia bongek dah. Setahu saya kau mungkin pada bongek. Tak apalah, saja bergurau. Kawan satu rejah daripada form 6. Lower 6, upper 6. Itu sajalah kepada semua ibu bapa, saya minta maaf kalau lebih cakap. Kepada semua penduduk Seliau, terima kasih banyak-banyak. Dan pastikan supaya kita jaga kampung. Jaga kampung tanggungjawab bersama. Mengkritik senang. Apa bezanya kita dengan orang yang menobeh jalan? Dia pun boleh kritik. Tapi apa contribution kita? Apa kita punya, apa orang kata, pulangan kita pada kampung, sumbangan kita pada kampung? Saya nampak Datuk Mustafa Ali ni. Datuk sekolah sini dulu ke? Ya ke? Sekolah sini, kamu sekolah gantau dah. Jadi kau, alhamdulillah balik nanti. Ni orang kaya ni, sekolah sekolah Seliau jangan lupa ni, apa-apa nak derma minta ke dia. Betul. Dia ni pemurah ni. Balik dia ke Seliau. Alhamdulillah, macam mana siapa jumpa dia ni? Cikgu Barin. Ah Cikgu Barin jumpa. Cikgu Barin. Alhamdulillah bawa balik anak-anak kampung. Ha Datuk Musapa tolong sekolah kampung kita kan. Tak ada masalah. Bukan tak ada orang anak Seliau yang berjaya, ramai yang mempunyai sumber kewangan satu pihak, yang mempunyai sumber ilmu satu pihak, Profesor Dr. Ambiad, yang tenaga kepakaran profesional ramai. Apa kurang? Lungguk kan? Apa nak buat ke Seliau ni? Cakap kan? Buat. Kalau boleh buat, buat. Kalau tak boleh buat, tak semesti apa yang kita rancang kita mesti buat. Jadi itu sajalah sebelum saya sampai larut malam kan. Kang, merepek-epek payahlah kang. Jadi saya ucap terima kasih banyak-banyak sekali lagi kepada sekolah Puan Hajah Hamidah dan ke seluruh warga sekolah Bangsaan Seliau dan juga Sarawak Ramdan PIBG, dan terutamanya kepada ibu bapa, bekas-bekas guru, bekas-bekas guru besar dan kawan-kawan sebaya dengan saya, dan juga pakcik-pakcik, makcik-makcik. Saya sudahi dengan wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.